Hai ampun semua, hari ni kami nak share sikit cara buat oat smoothies. Siapa hak acah-acah diet beli oat tapi tiba-tiba rasa keman teka nak makan, boleh try buat ni. Mudah je, sesuai sangat pada hak jenis on the go. Bahan-bahan dia, kita kena ada oat, bola 7-8 sudu. Boleh je guna apa-apa brand pun, hak kami guna ni instant oat. Nak pakai roll oat pun tak apa. Kita ada strawberry, buah ni ikut hampa lah nak buah apa. Tapi kami suggest guna buah-buah yang lembut macam buah naga ke, kiwi ke, mangga. Bukan buah yang jenis ada hampas-hampas tau. Boleh ikut rasa. Nak berasa buah banyak, buah banyak sikit. Yogurt. Yogurt ni apa-apa pun boleh. Kami guna flavor original. Kalau nak lagi bagus, pakai Greek yogurt. Sebab hak ni lagi rendah kalori. Yogurt dalam 2-3 sudu. Nak berasa masam sikit, boleh lebih sikit. Last kali kita ada fresh milk. Hak ni pun sama. Pakailah jenama apapun. Kalau dah hati tu kata nak diet, cari hak low fat nah. Bola dalam 300ml. Buah semua tu elok-elok dalam blender. Jangan campak-campak, tak baik makanan. Lepas tu blend je semua. Dah siap boleh terus minum. Sesuai lah buat minum pagi. Buat pun tak renyah kan. Nak-nak sekarang blender jenis portable tu dah banyak. Dah blend terus boleh tutup, bawa jadi botol. Boleh minum dalam kereta sambil layan jam nak pirca. Semua dah mudah. Nak dengan tak nak je. Sama lah macam sauna. Pun dah mudah dengan sauna ku. Boleh sauna bila-bila masa je. Teriklan pula. Bye.